Kalau pengubatan itu juga tidak memberi kesan, katakan, ataupun kurang kesan, ada cara yang kedua yang cukup unik saya rasa. Tapi selama pengalaman, selama kita mengubati penyakit ini, alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan yang nyata. Kanak-kanak sakit pun jelas kita lihatkan, dia sembuh, insya-Allah taala. Orang tua-tua sakit pun sembuh, gigi yang berlubang. Tapi kaedah kita gunakan tidak. Kita gunakan cara tradisi sedikit, tapi doa yang kita pakai Al-Quran. Orang-orang kampung dulu dia pakai tiang rumah aja, kena rasuk rumah boleh. Tapi kita pakai kayu beluti. Kayu beluti ini yang kita pakai, kayu beluti yang kita panggil 32 lah, kayu beluti satu. Dan kita gunakan paku 3 inci, 2 inci setengah boleh. Kena pakai hammer lah, pakai penukul besi untuk ketuk ini. Cuma ada kaedah yang saya nak jelaskan dalam konteks ini. Soal menilaikan pengubat seperti ini, dia mana hubungannya, mana saintifiknya, saya tak dapat terangkan. Yang saya terangkan kaedah yang kita pakai, kemudian tengok hasilnya. Yang pentingnya gigi sembuh, tak dia sakit dia berhenti dan selesai, tak payah cabut. Pakai satu kayu paku, pakai kayu, maksudnya panjang ni, penuh dengan paku. Pertama kena tahu dahulu si sakit itu nama apa dan sakitnya gigi mana. Sama ada gigi itu gigi sebelah atas, sebelah kanan, atas kiri, bawah kanan, bawah kiri. Gigi ada dua kan, atas bawah, ni atas, ni bawah. Nak tahu gigi mana yang sakit itu? Gigi ujung ni kah? Kalau kita tahulah, gigi ujung ni, kalau ini maknanya bilang daripada ujung sekali, gigi yang keberapakah yang dia sakit. Senang saudara faham, katakan yang bawah, daripada ujung sekali, tujuh satu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sebelah sini. Sebelah sini pula, 1, 2, 3, 4, 5, bilang begitu. Selepas tahu giginya, sebelah kanan, katakan sebelah bawah, maka fokuskan, ingatkan kepala kita nak merawatkan gigi yang sakit, yang berlubang di sebelah bawah, sipulan bin sipulan yang punya gigi, sebelah bawah kanan. Ingat begitu, kita kena buatkan suatu tempat untuk kita letakkan paku ini. Rumah paku kita panggilkan. Buat dengan paku, suatu raja. Saya gunakan pen ini untuk memudahkan saudara faham. Raja hanya dibuat begini, tempatnya dibuat begini, dengan paku ini yang sekiranya senang, nampak jelas. Kita gunakan ini, tolak begitu, ambil ke atas, ini bawah gitu, tolak, macam bacaannya macam kampar lebih kurang. Dalam lubang ini, tempat yang kita akan letakkan kepala paku ini. Faham ya? So dalam lubang ini, 3 lubang ini, tempat yang kita akan letakkan paku. So tulisan ini kita pakai paku yang tak akan nampak dalam gambar TV macam ni, tak nampak video, tak nampak. Cuma saya sengaja gunakan ini dengan gunakan marker untuk memudahkan nampak. Kalau nak besarkan lagi supaya anda nampak sahaja, senanglah kita buat gitu. Yang pentingnya ini letak paku. Ini kemudian. Okey. Lepas kita buat demikian, gunakan paku ini dengan martul ini, kita letakkan paku ini di tempat tadi, lubang yang pertama. Kita gunakan lubang yang pertama tadi.
Pegang begitu, tengah-tengah lubang yang pertama, dengan menumpukan perhatian kita, ingatan kita, yang kita letak itu bukannya dalam lubang kayu ini, tapi meletakkan gigi itu dalam gigi nombor 1 yang sipulan bin sipulan sakit sebelah bawah-bawah. Okey, itu ingat dalam hati. Pegang hammer, pegang ini, maka bacalah ayat ini. Yang pertama baca Al-Fatihah sampai habis. Yang kedua baca Qul huwallahu ahad 7 kali. Yang ketiga baca Qul a'udzu birabbil falaq sampai habis 7 kali. Yang keempat baca Qul a'udzu birabbin nas sampai habis 7 kali. Habis baca semuanya, pegang hammer ini, maka pakulah paku tadi sehingga masuk dengan meletakkan suatu keyakinan kita sedang mengetuk penyakit virus yang sedang makan gigi sipulan-sipulan. Kita pukul dia sampai masuk ke separuh. Masuk separuh. Satu pun sudah cukup dah. Kalau nak menguatkan lagi, pakai paku yang kedua, masuk lubang yang kedua. Kalau nak perhabiskan lagi sekaligus, pakai paku yang ketiga, masuk ke tempat yang ketiga. Dengan paku demikian, selesai paku itu, kita akan dapat lihat sendiri dengan mata kita. Penyakit itu pada kebiasaannya akan mula berangsur sembuh. Jika tidak immediately sembuh, kita pakai air semula. Dan doa yang kita baca sama. Fatihah sekali, Qul huwallah sampai habis sekali. Maaf saya, Qul huwallah sampai habis 7 kali. Maaf saya, 7 kali. Qul a'udzu birabbil falaq sampai habis 7 kali. Qul a'udzu birabbin nas sampai habis 7 kali. Tiup, bagi dia minum dan basuh muka. Dalam banyak-banyak cerita halnya kita hadapi kes seperti ini, gigi akan sembuh dengan tidak payah cabut. Lepas sembuh nak cabut, bantailah, pergi cabutlah. Kalau tak mau cabut pun tidak mengapa. Itu kaedah rawatan penyakit gigi. Yang saya simpulkan ada 2 kaedah yang besar. Tadi kaedah yang pertamanya pakai bawang putih dengan lada, potong, kaedah tampal di nadi, dia baik sembuh. Sembuh. Yakin sembuh. Tapi bacaannya jelas. Fatihah dengan selawat syifa. Yang kedua ini pakai kaedah paku dengan bertul, dengan hammer, pengetuk, pakai raja, letakkan paku dalam lubang tadi. Nampak ya? Jelas. Paku. Kepala kita, hati kita mengingatkan letak paku itu dalam lubang, tapi lubang gigi, bukan lubang kayu. Lubang gigi. Kemudian bacalah Fatihah sampai habis sekali. Qul huwallah sampai habis 7 kali. Qul falaq habis 7 kali. Qul a'udzu binnas sampai habis 7 kali. Ketuklah pakai hammer, ketuklah ini sampai masuk suku, dengan anggapan, dengan ingatan kita ketuk kepala penyakit yang sedang makan gigi sipulan-sipulan. Habis. Dengan demikian maka habislah penyakit gigi. Tapi kaedah ini yang saya belajar, yang saya beramal selama ini. Kalau sudah gunakan kaedah ini untuk ubati isteri ke anak ke kawan dan sebagainya, dia sembuh insya-Allah taala. Yakin sembuh. Kalau sembuh, orang yang sembuh itu dia kalau ikut cara kaedah kita ubatnya, dia kena buat putus ubat. Putus ubat satu cara tradisi kita, iaitu orang yang sembuh penyakitnya itu, dia ambil garam sikit saja. 1 buku garam pun boleh lah. Ataupun beli garam 10 sen boleh. Pergi kepada orang yang ubatnya, kata beritahu kepadanya, gigi saya sudah sembuh, saya nak putus ubat. Dah. Itu dia. Syarat saja, syarat. Dan garam itu hendaklah kita makan cicak sedikit saja. Alhamdulillah. Dan dia juga ambil sedikit garam, cicap sikit.